Okey, Aril. Apa hari kesukaan Aril? Dalam seminggu, saya paling suka hari Rabu dan juga hari Sabtu. Sebab hari Rabu tu dia di tengah-tengah minggu. Dan kebiasaannya hari Rabu ni hari yang tak jam. Sebab orang dah hilang Monday blues. So hari tu dia dah maintain dah. Sementara tunggu hari Jumaat. Hari Jumaat tu aku sakit hati. Betul lah. Memang jam mana-mana. Hari Sabtu of course lah. Come on. Hari Minggu. Tapi saya tak suka kalau hujung bulan lah. Sebab orang dapat gaji setiap-tiap hari dia nak keluar. Tak suka betul lah. Aril boleh hidup tanpa muzik atau tanpa handphone? Saya tak boleh hidup tanpa kedua-duanya. Because of music, kita akan stream dekat dalam phone juga. Tapi kalau ikutkan dulu lah, sebelum ada zaman-zaman handphone ni, music of course kan. 80s babies ni memang music is our food lah. Food for life. Come on. Okay, rupa ke wang ringgit? Yes, saya play wang ringgit. Sebab ada duit, kau boleh repair muka kau macam mana pun. Tak kisahlah jadi apa pun. Duit dulu. Aku kapitalis, mampulah. Okay, siapa first celebrity crush Aril? Okay, celebrity... First celebrity crush. Dulu, I suka gila Nasya Aziz. Dulu. Suka gila lah masa dia berlakon cerita, apa tu? Laila Isabella dengan Rosham, Datuk Rosham Noh. Alamak, dia cool gila, babe. Dengan karakter dia yang macam... Mamat skuter dulu, gua hip hop dulu. Tu lah, suka tengok awet-awet bawa skuter. Come on. Kalau Aril diberi peluang untuk... Peluang nggak bagi kalau diberi perempuan tadi. Okey, kalau Aril diberi peluang kembali balik menjadi Aril yang berumur 5 tahun, apa benda pertama yang Aril akan buat? Kalau aku balik-balik umur 5 tahun, aku akan mulakan hidup aku yang baru dan aku akan patuhi segala apa mak ayah aku cakap sebab apa yang diorang cakap tu betul. Aku ambil degree umur 33, baik dah nak habis dah ni. Kalau tidak orang ambil degree umur 22, 23 dah habis dah. So nampak tak liku-liku perjalanan dia macam mana? Time sekolah lu belajar pun acah-acah main-main kan? Kau rasa macam mana? So aku start daripada umur 5 tahun tu, belajar balik bersungguh-sungguh. Ikut dengar cakap mak ayah aku. Aku harap aku tak kena rotan hari-hari lah sebab mengaji. Okey, last. Hidup siapa lagi mudah? Perempuan atau lelaki? Hidup lelaki paling mudah. Sebab paling lama pun lelaki duduk dalam toilet waktu o'ok je. Bang. Perempuan semua benda dia buat dalam toilet tu semua bertahun. Perempuan susah, babe. Nak kena pakai makeup, kena bulu mata. Lepas tu kalau misal kata yang jenis yang pakai tudung tapi makeup tebal, semua nak kena ambil ais mayang dulu. Lepas tu kan tak boleh nak tersentuh, terkentut nak kena tahan. Jadi lelaki sempoi. Mandi, sabun. Kalau yang mana macam metro sikit tu kan. Okay, cuci muka kan. Dah. Jeans kadang-kadang seminggu, dua minggu confirm tak basuh. Kau jangan tipu, brother. Yang tengah ambil gambar ni sekarang ni pun aku tahu jeans dia dah berapa minggu dia tak basuh. Lelaki memang macam tu. Dia bukan appreciate lah jeans tu tau. Tapi dia macam, sayang lah babe. Aku suka dia macam lusa-lusa sikit lah. Jeans, come on. Lelaki ni dia memang very sempoi. Seriously. Tak macam perempuan lah. Kalau kena yang perempuan jenis macam, kau tahu lah kan. Dia punya siap macam mana. Aku boleh tidur 2 jam tau. Bang. Tunggu dia siap. Ini luahan perasaan ni. One by one. One to one. Come on. Okay.